Silakan. Baik, terima kasih Azizi di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Penerapan 5 bintang kepada Sabah atas kecekapan serta keberkesanan pengurusan bencana banjir di negeri ini memperlihatkan pengurusan sistematik dan kerjasama padu semua jawatan kuasa pusat operasi bencana. Menurut Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Haji Muhammad Arifin, Haji Muhammad Arif, penarafan itu merupakan satu pemiktirafan terhadap keprihatinan semua pihak termasuk Badan Bukan Kerajaan NGO sejajar Matlamat Strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS. Kerjasama penyelarasan NBOS yang diperkenalkan oleh kerajaan sehingga semua jabatan kerajaan, semua agensi kerajaan dan semua NGO bergabung bersama-sama, bekerjasama sehingga mereka terselaras dan alhamdulillah Sabah juga telah mendapat pengiktirafan 5 bintang oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Datuk Haji Muhammad Arifin yang juga adun membakut ditemui media selepas melawat dan menyampaikan sumbangan sekolah melalui program Jejak Ilmu di Membakut. Sabtu lalu, 7 negeri termasuk Sabah diberi penarafan 5 bintang atas kecekapan pengurusan bencana banjir yang diumumkan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Shahidan Kassim ketika meninjau keadaan banjir di Membakut. Dalam perkembangan berkaitan, Datuk Haji Muhammad Arifin akan merujuk Jabatan Pengairan dan Saliran untuk mengurangkan risiko banjir di Membakut. Beliau juga mencadangkan pembinaan sebuah pusat pemindahan sementara untuk menampung penduduk terjejas berikutan pusat sedia ada tidak mencukupi untuk menampung jumlah penduduk terjejas yang ramai. Ketua Wanita UMNO Bahagian Sepanggar, Dato' Haja Jainab Haji Ahmad Aid bersedia bertanding jika dicalonkan dalam pilihan raya umum PRU ke-14. Dato' Jainab yang juga anggota Dewan Undangan Negeri Adun Kerambunai berkata, beliau sedia menentang mana-mana parti pembangkang pada PRU akan datang. Beliau yang juga Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Sabah yakin akan memenangi pilihan raya itu nanti dengan adanya semangat berpasukan dalam kalangan anggota UMNO. Bagaimanapun katanya, keutamaan beliau pada masa ini adalah terus menjalankan tanggungjawab sebagai wakil rakyat. Dalam pada itu, Datuk Jainab yang juga Naib Ketua Wanita UMNO Sabah turut bersetuju dengan kenyataan Ahli Majlis Tertinggi UMNO, Datuk Seri Idris Jusoh, bahawa BN yang ditunjangi UMNO berupaya menang dengan majoriti lebih daripada 2/3 pada PRU 14. Keyakinan itu katanya berdasarkan program turun padang BN yang dilaksana sepanjang masa dan bukan hanya pada musim pilihan raya sentiasa mendapat sambutan menggalakkan daripada masyarakat setempat. Kalau kita bersyukur, semua bekerjasama, teamwork, insya Allah. Bukanlah lebih dari tutup kali kita berdapat. Bukan Sabah dan Sarawak, semua negeri. Kalau orang semua tu faham dan tidak keliru, dikelirukan dan tidak mahu dikelirukan. Beliau ditemui media selepas melancarkan penyampaian bantuan persekolahan sumbangan Kerajaan Negeri Sabah di bawah bantuan program perkhidmatan sosial Kementerian Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Sabah di Dewan SK Pengiran Siti Hafsah Kerambunai, Kota Kinabalu. Daerah Semporna merekodkan lebih 24,000 pemilih wanita berdaftar sekaligus menjadi penyumbang kepada pengundi pada pilihan raya umum PRU akan datang. Pemangku Ketua Wanita UMNO Semporna Latifah Haji Hindi berkata, meskipun begitu, sayap wanita UMNO tidak akan leka dan terus mendekati masyarakat di kampung-kampung terutama di pulau-pulau daerah berkenaan. Beliau ditemui pemerita selepas perjumpaan Jentera Jalinan Rakyat JR Wanita UMNO di Semporna. Majlis tersebut dirasmikan pemangku Ketua UMNO Bahagian Semporna Datuk Seri Nasir Tun Sakaran. Berucap dalam majlis itu, Datuk Nasir yang juga wakil rakyat Senalang berkata, kesemua sayap parti UMNO di daerah tersebut perlu memanfaatkan peluang dan masa yang ada untuk meyakinkan rakyat Semporna agar mengundi Barisan Nasional BN pada PRU 14. Jelasnya, walaupun jentera parti bergerak hampir setiap minggu ke zon-zon atau pusat daerah mengundi PDM termasuk di pulau-pulau, namun mereka tidak seharusnya terlalu yakin, sebaliknya terus bekerja untuk memberi perkhidmatan kepada rakyat. Sementara itu, gerak kerja pusat daerah mengundi PDM di kawasan Parlimen Semporna giat diaktifkan sebagai persediaan menghadapi pilihan raya umum PRU ke-14. Bendahari UMNO Bahagian Semporna Dato' Razak Tun Sekaran berkata, semua anggota UMNO bahagian itu telah dikerah untuk mengemaskini data senarai pengundi di kawasan masing-masing.
Datuk Razak berkata langkah itu penting bagi memudahkan mereka mengesan pengundi dan membawa mereka keluar mengundi pada masa pilihan raya. Ini amat perlu sekali dan apabila kita dalam pilihan raya yang akan datang, kita tidak akan tercari-cari lagi di mana pengundi, di mana rumahnya, siapa ketua kampungnya, siapa JKK-nya. Dan ini akan dapat melancarkan proses pengundian apabila pilihan raya akan datang nanti. Beliau berkata demikian kepada media selepas perjumpaan bersama masyarakat dan ahli jawatan kuasa PDM Tagasan di Semporna. Datuk Razak yang juga pengerusi PDM Tagasan berkata, setakat ini semangat AJK PDM Tagasan dan penduduk kampung sangat memberangsangkan dan bekerja dengan sepenuh hati. Justru beliau yakin sekiranya momentum itu dapat dikekalkan, ia secara tidak langsung dapat mengekalkan kerusi BN di daerah berkenaan. Sempena program tersebut, beliau turut meluangkan masa menziarahi kediaman dua warga emas iaitu Puan Hajar Lasimah dan Puan Jalburah di Kampung Kubang, Pinang Semporna. Lebih 100 penduduk Taman Putrajaya Telipuk menyertai gotong royong perdana yang diadakan bersama Jabatan Kesihatan, Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK dan kawasan rukun tetangga KRT Taman berkenaan. Program yang diadakan menerusi inisiatif Strategi Lautan Biru Kebangsaan IMBOS itu antara lain bertujuan memberi kesedaran kepada penduduk terhadap penjagaan kebersihan persekitaran kawasan perumahan. Menurut Pegawai Kesihatan Epidemiologi Pejabat Kawasan Kota Kinabalu, Dr. Syahrul Nizam Abu Bakar berkata, aktiviti gotong royong ini diadakan berikutan kes denggi di kawasan perumahan ini yang menyaksikan 6 kes dengan 1 kematian. Beliau yakin kerjasama membersihkan kawasan sekitar melalui NBOS ini mampu memberikan impak positif dalam memerangi pembiakan nyamuk Aedes. Bagi kesihatan, kita yang pertama kita educate, sebab kalau kita terus kompan mungkin orang akan marah dengan kita. So kita educate dulu, kita buat gotong royong. Selepas gotong royong ni kita akan melakukan operasi untuk kompan. Mana-mana yang engkar memang kita akan ambil tindakan yang sewajarnya lah. Bagi seorang penduduk di taman ini, Nur Sabrina Yong Abdullah, gotong royong ini wajar diteruskan bagi memastikan kawasan perumahan ini selamat dari menjadi sarang pembiakan nyamuk Aedes. Nur Sabrina berkata beliau tidak mahu wabak denggi yang meragut nyawa anaknya, Nur Akilah Atikah, 9 tahun, pada 1 Januari lalu terjadi kepada orang lain. Saya punya nasihat untuk masyarakat kita, jaga kebersihan lah. Jangan kerana akibat kelalaian kita, orang lain menjadi mangsa. Saya tidak mau lagi. Cukuplah apa yang saya rasa dan saya tidak mau orang lain rasa. Walaupun dalam kesedihan, Nur Sabrina tetap tampil menyertai gotong royong ini dan berharap kejadian yang menimpa keluarganya turut memberi kesedaran kepada masyarakat bahawa kebersihan adalah tanggungjawab bersama dan ia mampu mencegah penularan wabak penyakit yang boleh membawa maut. Baik, seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Baik, pada pukul 9 pagi berlangsungnya majlis menandatangani perjanjian antara Semen Industri Sabah Sendirian Berhad dan Eco Oil Sendirian Berhad di Kota Kinabalu. Pada masa yang sama berlangsungnya majlis penyerahan beg, pakaian seragam dan kasut sekolah di bawah bantuan program sosial sumbangan kerajaan negeri di Tuaran. Akhir sekali pukul 2.30 petang, majlis pelancaran pesawat A350 Malaysia Airlines Berhad berlangsung di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kembali bersama Azizi di Angkasa Puri. Silakan Azizi.